Okay guys, thank you guys kepada kawan-kawan semua yang sudah order barang aquarium dengan kita guys. Kali ni lagi dahsyat guys siap dengan aquarium kaca saya dua kaki, pakej lengkap. Basic lah. Okay, dapat cover, lampu, filter, dengan stand, dengan kaca. Ni dua set kawan kita order ni. Daripada okay, dia order dekat TikTok shop kita. Okey, yang ni daripada Tun Razak, pada Tun Razak. Lepas tu ada yang dekat sini, dekat Pahang ada. Okey, TikTok shop juga ni semua barang-barang yang korang dah order daripada TikTok shop, Shopee dengan Lazada. Okey, kalau korang berminat dengan barang aquarium, okey, yang boleh post ke mana saja. Boleh beli dengan kita guys. Okey. Stok aquarium pun akan bertambah-tambah lagi lah. Ni kawan kita daripada Sabah order cover aquarium saya dua kaki. Okey. Ini ada aquarium lagi. Okey, dari Shopee ni dari Gombak je guys. Ini daripada okey, ini cover aquarium saya dua kaki kawan kita order daripada daripada Labuan Sabah Okey. Kalau kawan-kawan berminat dengan barang aquarium, boleh order dekat kita punya kedai online kita seperti Shopee, Lazada ataupun TikTok shop kita Jangan lupa klik like dan subscribe kita punya channel YouTube. Okey. Semua barang kita dah bungkus kemar-kemar dah ni. Sekejap lagi kita dah nak pergi hantar Okey kawan-kawan thank you, jangan lupa like. Okey. Mana belum follow kita punya TikTok, boleh klik follow. Jangan lupa klik follow semua kita punya channel. Okey guys, thank you. Bye bye.